Repositori data gegap Kementerian Kesihatan melaporkan sejumlah 70 kematian akibat COVID-19 semalam, menjadikan jumlah kumulatif kematian 29,045. Malaysia mempunyai jumlah kematian per kapita tertinggi di rantau ASEAN dan Asia Timur dengan 876 kematian bagi setiap 1 juta penduduk. Daripada jumlah kematian yang baru dilaporkan semalam, 15 meninggal dunia sebelum mendapat rawatan di hospital. Sarawak mencatatkan jumlah kematian baharu tertinggi iaitu 18 orang. Kes kematian selebihnya di Kelantan 11, Selangor 11, Pulau Pinang 8, Kedah 6, Perak 5, Johor 4, Sabah 4, Pahang 1, Terengganu 1 dan Kuala Lumpur 1. Tiada kematian baru dilaporkan di Melaka, Negeri Sembilan, Perlis, Labuan dan Putrajaya.